Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama hari saya hari ini Master King Azlan . Master King Azlan, saya nak tanya dia Master King Azlan, Assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam. Okay, King, saya nak tanya awak apa yang menyebabkan awak memilih Allison Size ni sebagai salah satu bisnes dan bagaimana awak melihat Allison Size ni punya perkembangan setakat sekarang ni? Okay. Saya biasa dalam networking agak lama dah jugalah, lebih kurang dalam 10 tahun. Okay, dalam sepanjang 10 tahun saya buat ni, saya nampak marketing plan dia lain daripada yang lain. Okay, sehinggakan kawan saya 001 di Asia, Encik Wan, dia cuma cerita saya lebih kurang 1 jam and then saya pun kata okey lah kan, kalau macam ni punya perancangan dalam company ni, okay, dengan dia punya management, dia punya owner, okay, dia punya company and then dia punya plan macam ni, saya ambil masa 1 jam untuk saya decide join Allison Size. Okay, King dah lebih 10 tahun dalam industri networking ni . Jadi kalau di Allison Size ni, apakah yang King lihat yang berbeza daripada company-company lain? Okay. Seperti biasa . Kalau kita tengok bro, Yang macam company lain dia terhad lah dia punya ni tau. Okay. Tapi saya dalam Allison Size, apa yang saya menarik dia ada bagi, dia panggil bonus lifestyle bonus. Mm-hmm. Okay, lifestyle bonus dan rank bonus. Okay. Lifestyle bonus tu adalah bonus yang diimpikan oleh leader-leader dalam industri. Menarik dia. Okay, saya bagi contoh. Leader-leader ni kalau tengok di market biasa dia kata kalau nak join satu perniagaan ni, satu bisnes ni, ada tak macam duit minyak, betul tak? Yelah, untuk sponsor, pergerakan dia semua. Yeah. Tetapi dalam election kan, bro, dia bagi semua. Okay? Mengikut rank yang kita dapat, dia bagi. Dan bonus ni yang saya tertarik dalam projek ni lah. Projek ni, okay. Itu sahaja, King. Semoga mencapai kejayaan yang lebih lagi di syarikat ni. Dan terima kasih untuk perkongsian hari ni, King. Okay, tuan-tuan, di sana sekian daripada perkongsian daripada salah seorang daripada leader hebat iaitu Master King Azlan berkenaan dengan Allison Size ni, dan jom kita bersama-sama dengan Allison Size untuk kita lebih mencapai kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.